Ni yang kata pakai tudung ha, ikut suka orang ha. Apa you susah? Aduh. Dia kata ikut suka dia. Orang kata tak boleh gini, haram ni. Kena kahwin ha, kalau gini tak boleh duduk gini, kena kahwin ha. Haram. Dan dia buat gini ni, haram. Dia kata apa you susah? Suka orang ha. Aduh. Ikut anda aku ha, dia kata. Boleh jawab gitu. Ada pula jawab gitu. Orang naik kereta kita, nak tumpang. Nak, kita pun boleh. Saya tolong hantar. Dia pun buah kaki atas dashboard gitu. Kita kata, eh, mana kaki gini, kasut sampai atas dashboard. Kau pandai orang, kasut orang. Boleh jawab gitu. Eh, tuang kereta tu kan. Begitu juga ni, tuang punya bumi siapa dia? Siapa tuang bumi? Allah. Lah, bukan bumi kerajaan. Ha, tu kata. Nampak? Jadi dia tuan rumah. Dah tuan rumah, kita kena ikut tak tuan rumah? Kena ikut lah, faham tak? Orang masuk rumah kita, masuk dengan kasut-kasut naik dalam. Dia kata, kasut letak luar. Kau pandai orang, kasut orang. Sebab tu tak boleh jawab gitu. Allah kata haram, haram. Allah kata halal, halal. Wajib buat, kena buat. Tak boleh buat, jangan buat. Tak boleh takwil. Jangan berjudi, jangan berjudi. Nak halal judi benda lagi. Nampak? Ha, tu kata. Tak tahu ke benda. Jadi punah jahanam habis. Daripada bawah rakyat, sampai ke kerajaan. Punah jahanam mereka. Jadi payah. Ha? Nampak? Hak menteri, cara menteri. Hak rakyat, cara rakyat. Semua kerja dunia. Semua lupa akhirat. Nah, bini dia dah akan tudung. Kan kena bakar tudung. Ya ayuhan Nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Wahai Nabi, musuruh binimu, wajib musuruh anakmu, dan musuruh perempuan-perempuan yang Islam, yang beriman. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Supaya mereka memakai tudung, memakai jilbab, supaya tak nampak rambut-rambut mereka dan tekak-tekak mereka di khalayak ramai. Itu perintah Allah, tuan punya rumah ni, iaitu nama dunia, rumah besar. Tak mau ikut perintah tuan rumah. Hei, kalau orang mari rumah kita, naik dengan kasut-kasut, dia tak mau ikut. Dia nak naik juga, naik atas kosing, masuk dalam bilik bini kita pula, buat ekosis sekali, kita buat ke mana? Kita kejar dengan batang nyapu. Nampak? Sebab tu Allah sebut dalam hadis kursi, man lam yarda biqada'i wa lam yasbir ala bala'i. Nampak? Wa lam yashkur bi ni'mai. Siapa yang tidak redha dengan halal haram aku, tak redha dengan hukum aku, dan siapa yang tak syukur dengan nikmat aku, tak sabar dengan ujian aku. Nampak? Falyakhruj min tahti samai. Sila keluar daripada bumiku. Kita gitu juga. Kalau orang mari rumah kita, buat ikut si, ikut pandai, tak mau ikut perintah kita, kita halal tak? Mesti kita halal tak? Ha, dalam hadis ni, Allah telah halal. Falyakhruj min tahti samai. Sila keluar daripada bumiku. Hei orang yang tak mau semayang, tak mau tutup aurat, tak mau ikut agama, sila keluar daripada bumiku. Dah keluar dah? Keluar dah? Dah keluar. Bila dah keluar, kalau orang mari rumah kita, tuan rumah halal, dia dah keluar, orang panggil muka dah malu. Betul tak? Jadi, ada ramai-ramai hak jahil ni, hak lara, muka dah malu tu. Dah kira muraja apa semua pun. Faham? Dah tuan halal dah keluar, balik ya. Keluar daripada planet bumi. Pakat lah, set-set nak minum arak, set-set nak main judi, set-set nak bebas eh. Tak mau ikut perintah agama, kosi. Beli satu bumi baru. Pakat duduk di ni. Ada jual bumi sini? Kau ada jual pasang malam? Tak ada. Bila tak ada, tak boleh nak keluar pada bumi Allah. Ikut perintah Allah ha. Ni bila kata haram, kau pandai orang ha. Kau pun suku-suku. Tahu dah kubur suku-suku, tapi mu mampuh lagi mu masuklah kubur ke pikung, mu masuk diri. Hah? Orang mati masuk diri. Orang mati mati ya. Dia pun gali kubur. Dia, mayat diri gali. Gali kubur, lepas tu dia usung dia diri. Faham? Orang hidup pula kena susah. Pikul dia, gali kubur, jangan jawab gitu. Nampak? Ha, benda ni nak beri peringatan. Lepas tu dia panggil tazkirah. Tazkirah ni beri ingat. Nampak? Ha, bukan ngajar saya dah, anda nak ngajar. Tazkirah ialah.
Bang, beri ingat, bukan marah, geram. Dah dia gitu. Beri peringatan. Wazakir fa inna zikratan fa'ul mu'minin. Hendaklah kau beri ingat, kerana beri peringat tu mungkin boleh memberi manfaat, guna kepada orang beriman. Nampak?